Assalamualaikum. Hari ini kami nak buat agak-agak traffic light. Saya guna agak-agak 20 gram. Kita rebus ayak. Ayak ni 1.5 liter. Okey, bila ayak mendidih, kita bawa masuk agak-agak. Kacau sampai agak-agak larut. Boleh rasa lah nak manis macam mana. Kalau rasa tak cukup manis, tambah lagi. Kalau tak suka manis-manis, kurang lagi gula. Kalau ada daun pandan, buah daun pandan. Wangi sikit. Okey. Ni dah siap. Jadi kita bahagi ni 3 bekas. Kita bubuh 3 color. Guna color merah, color hijau, color kuning. Lah ni agak-agak yang clear ni kita nak tuang dalam bekas. Kita tuang. Kita bagi sejuk. Agak-agak yang selebihnya saya nak bubuh susu. Kita letak susu sejat. Bila mendidih, kita angkat dan tuang dalam bekas kedua. Jadi saya ada 2 agak-agak traffic light. 1 ada susu, 1 tak ada susu. Okey, lah ni kita tabur agak-agak warna-warni kita. Macam main masak-masak. Dia cantiknya. Macam ni lah kalau ada anak yang susah nak makan. Macam-macam mak pak buat. Nak bagi mereka teringin nak makan. Bagi kala-kala, bagi cantik. Tu pun duk kerja minta pizza burger, pizza burger. Susun-susun. Bagi cantik-cantik. Cantik kan? Kita panggil traffic light lah pasal ada 3 color traffic light. Kena bagi dia tenggelam lah. Tak mau agak-agak duk terjengoy keluar kat atas tu. Kena bagi dia tenggelam lah. Cuba tengok. Kita bagi tenggelam semua. Jadi bahagian atas tu licin je lah. Kita bawa masuk agak-agak color-color tu dalam yang susu pula. Okey, lah ni kita tunggu dia sejuk dua-dua.